kita akan uh, melihat ya satu tajuk yang yang dikira sangat penting dalam konteks tamadun Islam, tamadun Melayu dan juga pembentukan tamadun Malaysia iaitu uh, topik Islam Hadari. Ya. Yeah. Uh, dalam uh, tajuk ini apa yang kita akan lihat ialah hanya tiga perkara penting iaitu uh, pengenalan ataupun latar belakang kewujudan Islam Hadari ini. Sebab tujuan ia diperkenalkan dan apakah isi kandungannya? Ya, isi kandungan Islam Hadari yang diperkenalkan oleh yang berhormat Tun Tun apa? Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi ya. Uh, Perdana Menteri kita yang yang lepas. Jadi uh, secara uh, ringkasnya Uh, latar belakang Islam hadari ini idienya timbul adalah disebabkan oleh cetusan kesedaran pemimpin negara terhadap kelemahan uh, umat Islam dan juga kelemahan uh, umumnya kepada uh, rakyat Malaysia seluruhnya untuk uh, meletakkan konsep pembangunan dalam konteks yang sebenar ya kalau kita ikut uh, sorotan sejarah umat Islam sendiri kita lihat kalau zaman kita ada beberapa zaman yang kita lalui iaitu pertamanya zaman pembentukan pembangunan kemudian zaman kegemilangan dan juga kita juga mengalami zaman kemerosotan ya jadi kalau lihat kalau kita letakkan beberapa zaman yang terletak dalam zaman kegemilangan pemerintahan Islam boleh kita rangkumkan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kedua khulafa ar-rasyidin yang menggantikan Rasulullah, yang ketiga Bani Umayyah, Bani Abbasiyah dan juga benua Eropah yang terletaknya tamadun Andalusia. Okey, ini adalah zaman kegemilangan yang dicapai oleh tamadun Islam. Setelah umat Islam mencapai satu titik kegemilangan di mana dia telah dapat menguasai bukan menjajah ya tetapi menguasai hampir 2/3 dunia seperti juga Amerika sekarang yang menguasai hampir keseluruhan dunia dari konteks menguasai kemajuan-kemajuan yang ada begitu juga umat Islam pernah mencapai zaman kegemilangannya dan dia juga telah melalui satu zaman kejatuhan ataupun kemerosotan dan ini dikenalpasti beberapa faktor yang menyebabkan ia lemah yang pertamanya kerana adanya kelemahan di aspek pemerintahan kerajaan-kerajaan Islam. Yang kedua wujudnya perpecahan negara. Ya kalau dulu ia berpusat kepada satu eh, satu pemerintahan yang dikenali sebagai sistem khalifah, tetapi akibat adanya wujudnya perpecahan negara, maka pemerintah-pemerintah negara-negara Islam ini juga turut turut berpecah dan ini menyebabkan salah satu daripada kejatuhan uh, tamadun Islam. Yang ketiga masalah kemiskinan dan kemunduran akibat daripada uh, pandangan uh, umat Islam yang uh, takut ataupun tidak mampu untuk uh, menangani cabaran-cabaran moden ya. Saya buat contoh semasa zaman uh, Turki Uthmaniyah di mana kerajaan Islam ketika itu melihat uh, bidang penerbitan, penerbitan percetakan sebagai satu daripada uh, dia uh, ia menganggap sebagai satu daripada uh, yang akan menyebabkan atas propaganda eh propaganda propaganda, propaganda um, uh, yang akan mengancam akidah umat Islam. Sebab itu ia menyekat ya menyekat kemasukan percetakan buku eh percetakan buku penerbitan sebab dia uh, melihat ini adalah satu daripada saluran kepada uh, uh, ancaman kepada akidah umat Islam. Uh, tapi akibat daripada itulah menyebabkan umat Islam mundur ya sebab umat Islam tidak dapat Um, tidak dapat uh, menguasai bidang penerbitan dan kita tahu ketika dulu kalau sekarang bidang media adalah satu bidang uh, menjadi sumber ilmu maka penerbitan pada ketika itu adalah satu sumber ilmu juga ya. kalau kita tak menguasai maklumat kita akan juga ketinggalan dan mundur yang seterusnya permusuhan ya kerana berlakunya perpecahan dari aspek politik maka negara-negara Islam juga dilihat seringkali kali berlaku pertelingkahan ya pertikaian pandangan dari aspek-aspek kekuasaan, ketenteraan dan sumber menguasai sumber bumi ya ini adalah salah satu yang menyebabkan kejatuhan umat Islam. Okey. Ini adalah sebab utama ya Islam Hadari ini diperkenalkan bukan, sebab utama diperkenalkan Islam hari ini dalam topik menyedari faktor-faktor kejatuhan, pertamanya adalah kerana kelemahan umat Islam yang dihadapi oleh boleh dikatakan hampir seluruh negara-negara Islam kita melihat iman tidak lagi menjadi teras kepada pembangunan ekonomi, politik dan sosial negara-negara Islam yang kedua berlakunya cintakan dunia cintakan dunia maksudnya mere uh, umat Islam melihat uh, ya konsep pembangunan yang yang agak uh, sudah salah ya sebab pembangunan ataupun uh, kejayaan dalam konteks world view Islam ialah dari aspek dua dimensi ya iaitu dimensi dunia dan juga akhirat ya jadi patut seimbang tetapi apabila melihat mereka melihat uh, pembangunan ataupun uh, kejayaan di dunia itu mengatasi pencapaian kejayaan di akhirat maka wujudlah ya cintakan dunia dan tidak lagi mementingkan nilai-nilai yang perlu dipertahankan untuk bekalan di alam akhirat itu. Okey, yang ketiga pemikiran jumud ya adanya pemikiran jumud di kalangan umat Islam. Jumud di sini maksudnya beku. Ya, beku, tidak berkembang. Ya. ataupun kita katakan konservatif yang tidak mahu berubah ya. Kalau dia menganggap katakan um, dalam konteks katakan tamadun Melayu saya bawa contoh ada pepatah uh, rezeki secupak tak akan jadi segantang. Uh, itu adalah satu pemikiran yang jumud. Pemikiran jumud ya, sebab dia percaya ya, rezeki yang uh, yang ditentukan sedikit itu tidak akan bertambah walaupun usaha bagaimanapun dilakukan. Ini adalah satu contoh ya pemikiran yang jumud. Yang seterusnya, kedangkalan ilmu yang berlaku di kalangan umat Islam. Ya, umat Islam tidak lagi mendalami ilmu se seperti umat-umat Islam yang berada pada zaman kegemilangannya. Yang seterusnya, pengaitan Islam yang lemah. pengaitan Islam yang lemah ini bermaksud Islam itu diambil hanya untuk ritual-ritual tertentu sahaja. Tidak lagi menjadi sebagai ad-din. Apa maksud ad-din? Cara hidup, the way of life. Ya. Islam adalah satu agama. Uh, yang uh, memberi satu uh, cara hidup yang menyeluruh tetapi ini tidak lagi diamalkan ataupun uh, digunakan uh, oleh umat Islam untuk menjalani kehidupan mereka ini dikatakan penghayatan Islam yang lemah ini adalah antara faktor-faktor kejatuhan tamadun Islam ya dan uh, asas inilah menyebabkan kesedaran kepada faktor-faktor kelemahan yang tadi itulah yang menyebabkan pemimpin-pemimpin Islam berfikir bagaimanakah kita nak mengembalikan balik kegemilangan tamadun Islam itu dan dilihat ada beberapa ciri yang hilang dalam penghayatan umat Islam terhadap agama Islam antaranya ciri-ciri yang hilang ialah kesumulan dan kesempurnaan Islam itu tidak lagi dipraktikkan ya sifat dinamika Islam itu sendiri telah hilang ya Islam itu dilihat sebagai statik tidak lagi berkembang ya itu juga adalah satu perkara yang yang telah dilihat sebagai satu punca kelemahan umat Islam khususnya di Malaysia yang ketiga progresif sepatutnya Islam itu bergerak secara progresif ya semakin berkembang ya tidak statik dan seterusnya keseimbangan hidup nah yang tadi ya konsep pembangunan itu mesti dilihat secara seimbang ya, di dunia dan di akhirat. Ini adalah ciri-ciri yang, yang yang hilang dalam penghayatan umat Islam terhadap Islam. Dan inilah antara uh, sebab kenapa uh, Islam hadari itu di, diperkenalkan. Jadi untuk mengembalikan kecemerlangan masyarakat Islam, diperkenalkanlah Islam hadari. Ya. Islam hadari ini adalah bukan satu agama baru, bukan satu masyarakat baru, tapi adalah satu pendekatan baru. Ha, dia berbeza ya pendekatan mazhab agama lain. Pendekatan ini bermaksud uh, dalam bahasa Arabnya dikatakan pendekatan siasah syariah. Ya, pendekatan yang uh, cuba membawa umat Islam kembali kepada mengamalkan syariat-syariat yang sepatutnya diamalkan dalam Islam. Ini maksud siasah syariah ya bagi mereka yang tidak fasih dalam bahasa Arab. Maksudnya ialah apa-apa tindakan yang diambil pemerintah yang membawa kebaikan dan bertujuan untuk menjauhkan keburukan dan bertujuan menjaga kepentingan umum biarpun perkara ini tidak ada dalam Al-Quran dan Sunnah. Memang Islam hadari tidak ada. Eh, perkataan Islam hadari itu tidak ada dalam dalam sumber tamadun Islam yang utama iaitu Al-Quran dan Sunnah memang tidak ada tetapi uh, ini ia di, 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 di diperkenalkan atas uh, fikrah pemimpin Islam yang melihat ini adalah satu pendekatan terbaik untuk mengembalikan umat Islam kepada landasan yang sebenar. Okey. Jadi faham ya? Uh, ada tomahan dan juga uh, kritikan yang mengatakan Islam hadar ini adalah satu agama baru yang cuba diwujudkan. Islam juga dikatakan sebagai satu mazhab baru selain daripada kita ada empat mazhab itu ada satu lagi mazhab Islam Hadari. Jadi uh, perkara ini ditolak ya berasaskan kepada uh, pendekatan ya. dia bukan satu uh, dasar ataupun ajaran baru tetapi ia adalah satu pendekatan baru untuk mengembalikan umat Islam kepada pegangan agama Islam yang sebenar. Itu yang dikatakan siasah syariah. Okey, uh, Islam Hadari dalam kalau kita sebut dalam bahasa Melayunya memanglah eh, Islam Hadari saja. Tetapi kalau dalam bahasa Arabnya diterbalikkan ya, dikatakan al-Islam al-Hadari ya. Sebab sifat itu uh, ada al eh. al itu maksudnya uh, khusus ya. Satu nama khusus. Kalau dalam bahasa Inggerisnya dikatakan civilizational Islam dan uh, Uh, Islam hadari ini telah dibentangkan oleh Tun uh, Abdullah Haji Ahmad Badawi di Universiti Harvard seperti saya ya dibentangkan apakah uh, tujuannya dasarnya dan daripada situlah ia mendapat komentar dan uh, pandangan daripada ulama-ulama di peringkat antarabangsa yang turut bersetuju ia dijalankan di Malaysia sebagai satu pendekatan untuk mengembalikan umat Islam kepada pegangan ajaran Islam yang sebenar dan uh, ini uh, ditekankan ialah bukan satu ajaran baru bukan mazhab baru dan bukan agama baru sebaliknya ialah satu pendekatan yang berasaskan dikatakan uh, siasah syariah tadi yang bertujuan untuk mengembalikan umat Islam kepada ajaran asas-asas yang terkandung dalam al-Quran al-Hadis yang merupakan teras kepada pembinaan tamadun Islam Okay, jadi faham ya jelas sebab zaman kamu saya rasa uh... Memang uh, pada masa kamu bersekolah ya, Islam hadari ini uh, sangat um, sangat hebat ya, di di apa diwarguarkan, diperjelaskan dan saya kira kamu pun dah mendapat um, mendapat penerangan yang jelas ya. Jadi hari ini kita hanya nak ulangkan semula supaya uh, hal ini boleh uh, kamu ingat ketika menjawab peperiksaan nanti. Ya, kalau uh, di segi uh, takrifan yang lengkapnya ialah satu pendekatan pembangunan manusia, masyarakat dan negara Malaysia yang bersifat menyeluruh berdasarkan kepada perspektif tamadun Islam. Ya, dia bukan berdasarkan perspektif fik, ia juga bukan berdasarkan perspektif usuluddin, ia bukan juga berdasarkan perspektif mana-mana angle yang ada dalam kategori ataupun perbincangan ilmu Islam tetapi berdasarkan perspektif sejarah. Ha, berdasarkan perspektif sejarah inilah sebab itu saya bawakan tadi ya sorotan sejarah tamadun Islam bagaimana ia berkembang, gemilang dan merosot. Ya. Hasil daripada penelitian tamadun Islam inilah Uh, pemimpin kita melihat ada beberapa kelemahan, kelompongan yang perlu diperbaiki. Jadi satu pendekatan ini digunakan untuk mengembalikan balik kegemilangan uh, umat Islam. Apabila saya bercakap tentang umat Islam, ia bukan bermaksud hanya orang Islam sahaja. Sebab zaman kegemilangan tamadun Islam itu telah membawa kesemua manusia yang ada di bumi ini untuk sama-sama maju. Ya, contohnya yang paling uh, paling uh, jelas ialah semasa tamadun Islam berkuasa di Eropah, iaitu semasa kegemilangan tamadun Andalusia. Ya, Islam berada di Eropah dan di situlah Eropah mendapat enlightenment melalui zaman renaissance, zaman pencerahan. Ya, hasil daripada zaman kegemilangan tamadun Islam. Ha, sebab itu bila kita bercakap tentang Islam hadari kita bukan bercakap hanya untuk orang Islam di Malaysia sahaja tetapi ia sebenarnya membawa semua bangsa, semua agama dan semua rakyat Malaysia untuk kembali gemilang ya sebagaimana yang telah berlaku dalam sejarah. Ha, sebab kita tidak mengubah agama orang lain ya, kita tetapi kita mengubah bagaimana kita ingin maju dalam konteks yang sebenarnya. Okey. Okey, pendekatan yang ditekankan dalam Islam hadari ini adalah pendekatan yang bersifat menyeluruh dan lengkap ataupun dalam bahasa Arabnya dikatakan syumul. Ya, yeah. syumul, sempurna ya. Yeah. Dia nak mengembalikan balik keunikan tamadun Islam itu ia sebenarnya bersifat menyeluruh dan lengkap ya. Yeah. Semua dasar, semua pembangunannya menyerap hampir keseluruhan aspek kehidupan manusia bukan sahaja dari segi fizikalnya tetapi di segi adabnya akhlaknya okey dan uh, pendekatan Islam hari ini juga uh, digubal uh, untuk tidak bersifat terpisah-pisah ataupun juz'i dalam bahasa Arabnya ya juz'i maksud tidak terpisah-pisah ini maksudnya uh, katakan um, uh, pembangunan dari aspek uh, keilmuan itu dilihat sebagai menyeluruh eh ya. kita tidak membangunkan sains saja teknologi sahaja tetapi kita juga membangun modal insan sifat-sifat yang perlu ada dalam seorang insan itu perlu dibangunkan juga, jadi dia tidak memisahkan aspek-aspek pembangunan yang perlu dibangunkan dalam konteks pembangunan negara yang ketiga, pembangunan hidup yang seimbang, saya katakan tadi pencapaian kita bukan sahaja dilihat dari aspek duniawi tetapi juga kita ingin mencapai satu tahap tamadun adab yang halus, budi pekerti yang halus ya, seni yang halus bukan yang caca merbah ya, yang ada sekarang ya. Jadi a um, dilihat Islam hadarin ini dengan uh, termetri ataupun terlaksananya Islam hadari ini kalau dia boleh dicapai maka kita melihat Islam hadari ini boleh menjadi sebagai ke atas beberapa cabaran tamadun antaranya ledakan maklumat globalisasi budaya materialisme krisis identiti atau jati diri yang hebat berlaku sekarang dan juga penjajahan pemikiran okey cabaran dan isu ketamadunan ini saya akan bentangkan pada uh, pada jam yang kedua nanti dan uh, ini adalah hanyalah untuk menunjukkan bahawa perkara-perkara ini sangat sangat penting kita lihat sebagai satu uh, sebab kenapa Islam hadari itu perlu dilaksanakan ya sebab kita menghadapi cabaran ketamadunan yang sangat hebat ketika ini. Okey. Eh uh, andai andai kata ada yang masih uh, masih uh, ter, masih ada doubt ke masa tu masih ada rasa uh, sangsi terhadap Islam hadari ini uh, saya nak tekankan lagi sekali bahawa pendekatan Islam hadari ini adalah sebenarnya selari dengan prinsip-prinsip syariah apa prinsip syariah yang dikenali dalam bahasa Arabnya sebagai maqasid al-syariah iaitu tujuan syariat Islam itu diturunkan adalah pertamanya untuk menjaga atau memelihara agama kita. Yang kedua, untuk menjaga kewarasan akal kita. Yang ketiga, menjaga nyawa kita. Keempat, harta. Yang seterusnya, keturunan, maruah dan institusi keluarga. Masih ingat ya, soalan ini keluar pada masa midterm dahulu mengikut urutan. Nah, ini urutannya. Okay? Ini urutannya. Pertama, orang Islam ataupun syariat itu di syariat Islam itu dibentuk undang-undang yang ada dalam ajaran Islam itu dibentuk untuk pertamanya menjaga agama yang kedua menjaga akal sebab itu untuk menjaga akal itu sebab itulah syariat apa undang-undang tentang hukum haram arak ya dadah eh itu dihukumkan sebagai haram sebab ia nak menjaga akal menjaga akal Okey begitu juga nyawa harta melalui hukum apa syariat apa syariat hudud ya hudud adanya hudud hukum hudud itu sebab nak menjaga nyawa nak memelihara harta ha, begitu juga hukum haram berzina untuk menjaga keturunan ha, jadi lihat ya dia ada sebab-sebab uh, kenapa hukum-hukum itu uh, di apa diturunkan Sebegitu adalah untuk menjaga ini ya prinsip-prinsip syariah yang ada dalam undang-undang syariah di dalam Islam. Dan yang terakhirnya alam sekitar juga juga termasuk antara salah satu daripada prinsip syariah Islam ya sebab itu dalam hukum peperangan Islam dalam perang kita tidak boleh tidak boleh langsung ya memusnahkan pokok-pokok tanaman-tanaman binatang ternakan. Ya, ini memang memang tidak boleh disentuh sama sekali walaupun hak milik musuh. Ya, mereka tidak boleh dimusnahkan sebab ini memang terkandung dalam prinsip syariah. Jadi sebenarnya dalam Islam memang tak boleh berperang secara sekarang ya, bom ya meletupkan ataupun menjatuhkan bom untuk memusnah sebab kalau bom maknanya ada uh, boleh tak kita jaga alam sekitar ni? Tak boleh semua yang akan akan musnah. Jadi nampak ya uh, Islam itu sangat menjaga perkara-perkara ya? uh, ini. Ya. Jadi kalau kita lihat dari segi visinya Islam Hadari ini adalah uh, apa, bertujuan menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara Islam contoh iaitu sebuah negara maju yang mengikut acuannya yang, yang tersendiri ya kita ingin maju tetapi dalam konteks kita sendiri sebab itulah Islam Madani ini diperkenalkan sebagai satu pendekatan untuk mencapai negara maju dan misinya pula kalau visi tadi adalah satu matlamat yang berjangka panjang ya misi ini adalah satu matlamat yang berjangka pendek ia adalah bertujuan untuk melaksanakan agenda pembangunan negara dan ummah berlandaskan pendekatan Islam yang bersifat universal, maju, bertamadun, bertoleransi dan berimbang. Dan objektifnya pula adalah untuk melahirkan individu dan masyarakat Islam yang mempunyai kekuatan rohani, akhlak, intelektual, material, mampu berdikari, berdaya saing, melihat kehadapan, inovatif, serta cekap menangani cabaran-cabaran semasa yang kita katakan tadi ya cabaran ketamadunan senarai yang tadi tu secara bijaksana, rasional, praktikal dan damai. Okey. Sangat cantik ya objektif Islam Hadhari ini diperkenalkan. Dan sumber Islam Hadhari ini diambil walaupun perkataan Islam Hadhari itu tidak ada dalam al-Quran dan al-Hadis. Tetapi intipati kandungannya dasar-dasarnya diambil daripada ajaran yang ada dalam Al-Quran dan Al-Sunnah dan daripada penakulan ajaran penakulan akal ataupun pemikiran pemimpin ilmu yang dikatakan tadi ya siasah akal itu ialah siasah syar'iyah tadi itu ya digunakan untuk mengeluarkan apakah intipati intipati yang ada dalam ajaran al-Quran dan as-Sunnah Al ini untuk dibentuk satu pendekatan yang dapat mengembalikan umat Islam kepada pegangan ajaran yang ada dalam al-Quran dan al-Sunnah itu sendiri. Ini saya takkan dalami sebab 10 prinsip ini telah pun dibentangkan secara agak mendalam oleh pelajar kita pada minggu lepas. Jadi saya tunjukkan sahaja ya. Mungkin mungkin saya akan ambil satu daripada um, Uh, daripada 10 prinsip ini untuk uh, kita bincangkan pada uh, penghujung uh, kuliah kita hari ini ya. Ini adalah 10 prinsip, saya tak perlu bacakan sebab kamu pun dah melihatnya dan boleh membacanya secara lebih mendalam uh, di dalam buku-buku yang telah pun uh, diberikan tajuk-tajuknya ya. Okey. Jadi uh, di sini saya akan uh, ambil satu saja daripada 10 prinsip tadi uh, untuk menghuraikan secara yang uh, dalam konteks yang sebenarnya contohnya satu prinsip keimanan dan ketakwaan kepada Allah itu menjadi prinsip yang pertama kerana iman dan takwa dilihat sebagai teras utama kepada apa pun pembangunan, usaha-usaha pembangunan yang ingin dilaksanakan dalam semua aspek kehidupan kita, tidak kira ekonomi, politik ataupun sosial. Dan Quran dan Sunnah itu akan menjadi sentiasa menjadi rujukan utama di dalam pendekatan Islam Hadari dan gabungan daripada akidah, syariah, akhlak, moral dan nilai-nilai moral ini akan menjadi teras perancangan pembangunan diri dan sistem kerajaan Malaysia. Okay bagi mereka yang bukan beragama Islam apa pendekatan uh, keimanan dan ketakwaan kepada Allah ini dia uh, applicable tak dia apply tak pada orang yang non muslim masih apply ya? sebab berdasarkan Quran dan sunnah juga yang menjadi rujukan utama kepada uh, teras ini mengatakan bahawa Islam bukanlah satu agama paksaan ya bukan satu agama paksaan jadi Islam tidak memaksa mereka yang berada di bawah lindungan dan pemerintahannya untuk memeluk agama Islam. Dan kebebasan ini diberi sepenuhnya kepada orang yang bukan beragama Islam untuk mengamalkan agama mereka. Malah kita dihalang ataupun diharamkan untuk mencerca ataupun mengaitkan agama yang lain dan atau juga memusnahkan tokong-tokong uh, ataupun tempat-tempat kuil-kuil peribadatan orang yang bukan Islam. Dan ini memang ada di dalam Al-Quran dan Sunnah. Uh, jadi kalau kita katakan keimanan dan ketakwaan kepada Allah ini tidak uh, tidak melibatkan non-Muslim, tidak eh, memang melibatkan dari aspek bagaimana kita harus uh, apa, melayani ataupun mereka ini uh, harus berada di dalam sebuah pemerintahan Islam. Ini mereka akan terjamin keselamatan bukan sahaja dari segi aspek keselamatan pertahanan dirinya hartanya ekonominya pekerjaannya haknya tetapi juga hak untuk beragama mengamalkan agama dan budaya mereka. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kembali kepada kuliah kita pada hari ini titas tamadun Islam dan tamadun Asia di bawah tajuk isu-isu dan cabaran semasa tamadun Islam. Okay, uh, saya nyer, saya tunjukkan lagi sekali ya bilik saya blok di mana sebab ada lagi yang pelajar-pelajar yang tidak pergi melihat ya markah uh, mite mereka yang dipaparkan di papan uh, notis saya di luar pejabat saya jadi saya harap uh, mereka dapat melihatnya uh, dan uh, mengambil uh, inisiatif ya untuk uh, menambahkan usaha lagi untuk uh, lebih dapat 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 a menjalani peperiksaan akhir dengan lebih cemerlang. Okey ah, tu meletup tu apa maksudnya tu? Meletup tu adalah ledakan maklumat eh. Salah satu daripada cabaran uh, tamadun Islam dan uh, Malaysia umumnya adalah uh, beberapa perkara yang menjadi kerisauan pemimpin-pemimpin kita Uh, yang pertamanya ledakan maklumat, globalisasi, budaya materialisme, krisis identiti, identiti, penjajahan pemikiran, salah faham terhadap jihad, islamofobia yang telah menjadi satu isu yang bersifat international, krisis alam sekitar. Ya. Yeah. Pertamanya ledakan maklumat eh. Apakah yang dibawa uh, bersama dengan ledakan maklumat ini? Walaupun kita tahu ledakan maklumat adalah satu teknologi ataupun satu uh, perkembangan uh, media yang sangat uh, boleh dilihat uh, sangat positif kepada pembangunan tamadun tetapi ada side effectnya ya. ada um, ada unsur-unsur uh, negatif yang dibawa bersama ledakan maklumat ini. Okey? Kalau kita lihat teknologi maklumat ini sebenarnya telah berjaya menghapuskan batasan komunikasi sempadan sesebuah negara di mana kita tidak perlu lagi memindahkan diri kita secara fizikal untuk pergi melihat apa yang berlaku di negara lain hanya cukup dengan klik saja kita boleh tahu eh, apa yang berlaku di seluruh dunia. Okey, jadi teknologi maklumat ni sebenarnya dari aspek positifnya dia telah berjaya menghapuskan batasan komunikasi yang ada. Malahan ia juga berjaya merubah bentuk pemikiran, ideologi, budaya dan berbagai elemen luar memasuki ruang negara lain tanpa sekatan dan kawalan. Inilah yang katakan pengaruh yang negatif yang dibawa bersama dengan yang positif tadi. Iaitu akibat daripada teknologi maklumat ini sesebuah negara tidak lagi berupaya untuk mengawal apakah yang akan diterima oleh rakyatnya dari aspek ideologi, pemikiran, budaya dan apa sahaja budaya-budaya yang tidak bersesuaian boleh terus diserap ke dalam rakyat ataupun masyarakat sesebuah negara tanpa batasan, tanpa kawalan. Walaupun kita ada cuba membuat undang-undang media, media media apa internet dan sebagainya tetapi kita tidak sempat untuk mengejar perkembangan dan kemajuan teknologi maklumat ini walaupun kita dah sedang berusaha membuat undang-undang, tapisan, sekatan tetapi perkembangan teknologi itu akan sentiasa mencari jalan keluar bagaimana untuk mengatasi sekatan-sekatan ini. Jadi inilah sebenarnya satu cabaran yang hebat yang dihadapi oleh pembentukan tamadun yang kita ingin capai. Terutamanya dalam konteks bagaimana kita nak maju dalam acuan sendiri itu tadi. Menurut John Nesbitt, meramalkan bahawa salah satu daripada 10 kecenderungan manusia di awal abad ke-21 ialah maklumat. Dan ini memang pun dah terjadi walaupun dia telah meramal pada tahun 1990. Ya, dah berlaku pun sekarang ya tahun 2000. Maklumat tersangat berharga dalam dunia globalisasi hingga ia menjadi penentu dan penggerak kepada masa depan. Ha, Sehingga kan sesiapa sahaja yang berjaya menguasai maklumat maka mereka lah yang akan berjaya menguasai dunia kekuasaan dan sebagainya. Begitu hebat sekali ya penangan uh, ledakan maklumat ini. Dan inilah yang uh, menyebabkan kita sebagai sebuah negara yang baru nak membangun menghadapi cabaran yang sangat besar untuk menghaya, me menyelesaikan masalah-masalah budaya kuning, ya budaya hedonisma budaya materialisme, pemikiran penjajahan pemikiran yang berbagai-bagai ya. Yang terbaru ialah K K apa? K-pop. Nah, itu adalah satu Bukan kepoh ya. ha. eh, Itu satu daripada budaya yang dah pun menular kepada masyarakat kita dan ini tak boleh di dibendung dan dikawal melainkan kita menyedari menyedari bahawa ini adalah satu cabaran ataupun halangan untuk kita maju ke depan dalam acuan kita sendiri. Hmm, saya buat bunyi itu supaya yang mengantuk yang sentiasa faham tu dia. Okey, boleh boleh terkejut sikitlah. Eh? Okey, cabaran dan impak ledakan maklumat ini ada beberapa ya bahagian yang kita boleh telitikan dan boleh kita kategorikan. Pertama ialah kesahihan maklumat ya. Kesahihan maklumat. Kadang-kadang maklumat yang di diletakkan di dalam website dan internet itu sebenarnya tidak benar tidak benar sama sekali tetapi kita menerimanya sebagai benar. Jadi isu kesahihan ataupun kebenaran sesuatu maklumat itu adalah satu cabaran yang ada dalam teknologi maklumat. Yang kedua pelayaran web negatif. Saya tak perlu katakanlah apa yang negatif itu. Apa yang termasuk dalam negatif? Hmm? Eh, macam biasa masuk je. Ha okay. Web negatif ialah pornografi. Jangan hairan ya. Uh, hasil daripada uh, laporan yang dikeluarkan di jabatan-jabatan kerajaan menunjukkan bahawa pelayaran pornografi mencapai pelayaran yang tertinggi di kalangan staf di kalangan staf ha, ah, bayangkan di waktu pejabat, bukan waktu malam sendirian di rumah tetapi di waktu pejabat dan mereka yang terlibat adalah daripada kau banyaknya jenis lelaki. Ha. Jadi spesies yang uh, kita katakan yang sangat bernilai di dalam uh, industri pekerjaan ini sepatutnya tidak terlibatlah eh dalam pelayaran web negatif ini. Jadi elakkan eh ini men, bukan sahaja mengganggu konsentrasi dalam pekerjaan tetapi juga boleh menyebabkan pelbagai jenayah-jenayah lainnya, sexual harassment dan sebagainya. Okey, yang ketiga jenayah internet. Jenayah internet ini uh, banyaklah ya jenayah uh, yang apa uh, merompak secara apa ni? Secara dipanggil apa tu? Transfer kredit ya uh, apa? Fraud uh, dipanggil yang yang apa mencuri ya melalui Uh, internet ini, dan jenayah-jenayah lain dalam bidang akademik apa? <laughs> bidang akademik yang kamu selalu buat. Apa? Copy paste macam biasa ya. Ah uh, biasa buat ya. Okey, ni adalah jenayah, adalah jenayah jenayah internet. Okey, penyebaran fitnah kita tahu sangat uh, sangat uh, hebat dilakukan oleh mereka-mereka yang ingin menjatuhkan seseorang. Senang saja ya sebarkan masukkan dalam YouTube rakaman video whatever apa saja okey boleh dilakukan aktiviti perjudian juga berlaku dan uh, satu ada yang berlaku di kalangan muda ya yang kita risaukan ialah perubahan gaya hidup dan bahasa bahasa dah jadi bahasa Selangor, ya bahasa yang tak tahu bahasa apa dia antara kacukan campuran Inggeris, Melayu, kadang Inggeris Cina, Inggeris India semua campur sekali ya. Ha. Ini ini adalah cabaran yang kita perlu sedari supaya kita dapat mengelak ya ketika ketika melayari ataupun menggunakan teknologi maklumat ini. Yang kedua, cabaran globalisasi. Dia agak rapat dengan cabaran teknologi maklumat tadi. Globalisasi ini dikatakan fenomena yang menjadikan dunia mengecil. Kalau dulu dunia dianggap sebagai sangat luas. Kita sangat suka nak mengetah, nak pergi ke sesuatu benua yang ada di kutub ke kutub utara, ke kutub selatan, ke benua-benua lain. Tetapi sekarang dunia dah menjadi kecil, dari segi apa segi perhubungan manusia dan ini disebabkan kepatasan perkembangan teknologi maklumat maknanya apa yang berlaku di katakan di Kanada dalam masa yang sama kita tahu di Malaysia itulah kepantasan akibat daripada globalisasi ini ya kita uh, tidak lagi uh, dihalang oleh uh, sempadan geografi dan kita boleh berhubung antara satu sama lain dalam pada yang sangat pantas. Dan hasil daripada ini melahirkan proses kehidupan yang serba luas dan infinity merangkumi segala aspek kehidupan seperti politik, sosial dan ekonomi yang boleh dirasai oleh seluruh umat manusia di dunia ini. Jadi apa yang berlaku itu contohnya apa yang dilalui oleh rakyat Palestin sekarang di Gaza ya kita dapat dapat rasa sebab kita boleh tonton ha? dalam masa yang sama apa yang dirasai oleh uh, mereka yang tengah uh, ditindas oleh Zionis uh, Israel ya <tik> Itu adalah kesan-kesan uh, positif yang kita dapat daripada hasil daripada globalisasi ini tetapi kesan negatifnya juga sangat banyak Ini adalah antara kesan negatif daripada kolaborasi yang berlaku. Satunya kita lihat berlakunya dominasi politik. Okey. Maknanya kalau uh, kalau sesebuah uh, kekuasaan uh, negara yang uh, dapat menguasai uh, teknologi maklumat, maka dia juga boleh mendominasi politik negara-negara lain. Uh, yang terkenal ialah Amerika lah ya dikatakan sebagai polis dunia ya. Apa saja yang berlaku kat negara orang lain semuanya akan ditentukan oleh Amerika. Sebab inilah kesan daripada globalisasi barat. Yang kedua, dominasi ekonomi yang hasil daripada dominasi politik akan berubah kepada dominasi ekonomi. Kemudian dominasi media sebab kalau media yang dipegang di peringkat internasional antarabangsa oleh sesebuah kerajaan atau pemerintah maka dia boleh mencorak apakah maklumat yang perlu disalurkan ataupun yang perlu diketahui oleh manusia seluruh umat yang ada di dunia ini. Dia yang tentukan. Contohnya satu media yang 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 dominan di peringkat global ialah CNN. Ya, CNN ada di di mana-mana, ya. -mana. Di, di negeri yang terpencil pun dia dia ada. Jadi dia boleh melaporkan apa yang berlaku di negara tersebut dan dalam masa yang sama dia juga akan menyebarkan apa yang pemikirannya apakah uh, uh, hasrat uh, pemimpin mereka dan bagaimana mereka boleh mendapat pengaruh yang luas dari aspek politik, ekonomi dan juga budaya. Dominasi teknologi ya, kalau mereka menguasai siapa yang menguasai teknologi maka merekalah yang akan menentukan apakah yang perlu dipikirkan, apakah budaya yang perlu diamalkan, apakah makanan yang kamu perlu makan. Okey, sebab itu dalam dominasi budaya kita lihat contohnya McDonald. Eh, McDonald ada di mana-mana. Ini adalah satu bentuk westernization. Eh, satu bentuk untuk mendominasikan budaya western kepada seluruh manusia. Supaya semua manusia di global globe ini mengamalkan satu budaya pemakanan yang sama iaitu burger dan Ha. Kita tak sedar benda tu ya. Walaupun benda tu aa, mungkin bagi sesetengah orang menganggap ia adalah satu perkara yang remeh temeh tak perlu dianggap sebagai benda penting tetapi dia tidak masuk dengan cara pemakanan saja. Dia akan masuk bersama budaya. Ha, sebab tu dia bukan saja mengubah kita makan tetapi dia mengubah cara kita berpakaian. Bila dia mengubah cara kita berpakaian, dia juga akan berkait terus dengan pegangan agama kita dan juga budaya adat resam kita. Okay. Jadi, nampak tak uh, negative side yang ada bersama dengan globalisasi ini? ya, Bukan satu yang positif sahaja. Okay. Budaya materialisme. Apa maksud Materialisme. Adalah satu pemikiran yang mengutamakan kebendaan. Kebendaan itu boleh berbentuk wang ringgit, kekayaan, harta benda dan sebagainya. Okay, dari segi Yunani, material bermaksud material yang bermaksud benda yang berjirim dan berjisim itu dari segi rootsnya perkataan material. Materialisme ialah satu fahaman yang menganggap kewujudan kita ini hanyalah berunsurkan material lalu pemikiran jasad pengetahuan alam dan sebagainya semuanya berkembang dan berasaskan material. Walaupun benda ni macam okey bagus kita ada kereta, kita ada rumah, kita ada duit banyak, itu adalah satu yang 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 bagus tetapi apabila material itu dijadikan me, dijadikan satu pemikiran maka kita akan terjajah dari aspek apa yang kita lakukan hanyalah untuk mencapai material sahaja. Dan kita meninggalkan aspek kerohanian, aspek modal insan, soft skill yang perlu ada dalam diri manusia. Nah, itulah bahayanya budaya materialisme ini. Ya. Sebab itu dikatakan uh, budaya uh, materialisme ini adalah satu fahaman yang menolak unsur spiritual, metafizik dan unsur raib. Dan tentulah hal-hal ini dikuasai ataupun dibincangkan dalam dalam agama ataupun kepercayaan yang sangat dominan di bahagian Asia ya budaya agama Buddha, agama Hindu, agama Kristian, agama Islam unsur-unsur ini adalah unsur-unsur yang teras dalam pegangan agama kita dan kalau materialisme ini menyerang maka ia akan memusnahkan Kepercayaan ataupun prinsip-prinsip kehidupan kita yang menolak unsur-unsur spiritual, metafizik dan perkara-perkara tadi. Pernah tengok atau orang ni? Pernah jumpa tak? Tak pernah jumpa. Itulah kesan daripada teknologi maklumat dan globalisasi ya. Kita boleh tahu sudah wujud manusia-manusia ini yang mengalami krisis identiti ataupun jati diri. Mereka tidak lagi boleh dikatakan tidak lagi menjadi manusia. Ya? Dah jadi apa? Ah, dah jadi binatang. ya? Itulah apabila krisis identiti ataupun jati diri telah mencapai puncaknya. Kita ada, bukan kita tak ada tapi masih di peringkat bawah ya? kalau dah sampai ke peringkat apa aa, dia punya krisis untuk mencapai peringkat puncaknya inilah yang berlaku ya kita ada lizard man ya ada cat man ada leopard man ya mereka ni bukan saja melukis ya tetapi mentatu tatu ni dia akan kekal selama-lamanya ha ya kekal selama-lamanya dan budaya tatu ni dah pun merebak di Malaysia dan kita bimbang ya, bila berlaku krisis identiti ini sebenarnya berlaku krisis dalam mandiri manusia itu sendiri ya, dari segi uh, kerohaniannya, dari segi uh, budayanya. Ini satu ancaman yang sangat besar kepada negara. krisis identiti ini ia adalah satu cabaran tamadun sebab kita akan mempamerkan imej tamadun melalui identiti diri kita jadi kalau identiti diri itu sudah celaru sudah tidak boleh ditentukan apakah identiti orang itu maka tentulah kita juga tidak dapat mengatakan ataupun mengisbatkan atau menisbahkan diri kita ini adalah asalnya daripada mana, budaya kita apa, apakah yang kita ingin pamerkan imej kepada negara luar. Dan sebenarnya dari segi psikologi, kisah identiti sebenarnya berpunca daripada kecelaruan pemikiran. Dan kecelaruan pemikiran ini diambil daripada mana? Daripada tadilah ya. Ledakan maklumat, globalisasi, budaya, dominasi budaya dan sebagainya. Okey. Dan kecelaruan pemikiran ini uh, sebenarnya boleh dilihat daripada beberapa sudut. Contohnya cara kita berfikir, budaya kehidupan yang diamalkan, pakaian yang kita pakai, tutur kata yang kita pilih untuk bercakap, tingkah laku dan tindakan yang kita tunjulkan uh, ataupun pamerkan pada diri kita. Ini adalah bentuk-bentuk uh, kecelaruan pemikiran yang boleh kita kenal pasti. Uh, pernah lihat tak kecelaruan uh, pemikiran di sudut uh, jantina? Dia tak tahu dia ni perempuan ke lelaki? Ada ya? Ada juga yang nampak lelaki betul-betul Jadi -betul, ya? dari uh, sangat sangat lelaki lah dari segi penampilan tetapi dorongan seksnya berbeza. Uh, tu ada juga. Jadi ini adalah semua, uh, semua ini adalah hasil daripada. Celarunya pemikiran kita terhadap identiti diri kita, yang kita pamerkan melalui aspek-aspek inilah, cara kita berpakaian, cara kita bercakap, cara kita menampilkan diri kita pada khalayak ramai. Ini adalah penjajahan pemikiran. Penjajahan pemikiran merupakan isu yang yang sangat dirisaukan oleh semua masyarakat saya kira terutamanya negara-negara yang baru bebas daripada penjajahan dan kita sebenarnya apabila bercakap tentang merdeka kita sebenarnya belum merdeka dari aspek pemikiran. Saya ulang, kita sebenarnya telah lama merdeka dari segi fizikalnya tetapi dari aspek pemikiran kita masih lagi dijajah. Kita gagal ya gagal memerdekakan pemikiran kita daripada pemikiran penjajah. Dan ini boleh dilihat di sekeliling kita pada setiap hari. Ini adalah antara contoh saja ya penjajahan pemikiran yang berlaku. Ini hanya dari aspek pakaian ya. Kita tak lihat lagi dari aspek konteks kerja, ekonomi, politik kita, sistem pendidikan kita yang sangat tenat ya menghadapi uh, penjajahan pemikiran ini. Cantik tak kamu lihat? Dan satu kajian dibuat, ya, uh, saya ingin berkongsi, uh, berkongsi ketika saya membuat PhD, uh, rakan saya membuat uh, PhD uh, tentang uh, budaya satanis, satanism, ya, budaya uh, dipanggil budaya metal yang yang inilah ya dan memang wujud di Malaysia, kumpulan ini bertapak di Kuala Lumpur dan beliau menyamar menjadi ahli kelab tersebut dan dia hidup bersama mereka dan melihat ritual-ritual yang mereka jalankan dan sangat menyedihkan dan bagi saya sangat mengerikan pengalaman yang dikongsi bersama dengan saya dan melihat bagaimana uh, budaya ini sebenarnya sangat bahaya dan uh, sangat menyedihkan ya satu masyarakat Malaysia yang kita anggap dah pun uh, sampai peringkat uh, boleh berfikir dengan secara waras boleh terlibat dengan kumpulan-kumpulan ini ya mereka memuja syaitan syaitan ya mereka tak puja uh, patung ke puja apa-apa tetapi syaitan dan mereka bergerak secara bawah tanah agar tidak dikesan oleh uh, institusi-institusi yang terlibat dengan kawalan tentang kepercayaan dan sebagainya. Dan ini tidak hanya uh, melibatkan kaum-kaum tertentu. Ya mereka ni multi katakan kalau kita multidisciplinary menggabungkan semua disiplin kan. Ha ini multi racial. Semua bangsa ada dalam kumpulan ini ya. sangat menjadikan ini berlaku bukan bukan yang terbaru eh berlaku dalam sekitar 2009 macam tu. Mereka dah pun menubuhkan satu pergerak satu pertubuhan yang sangat kuat dan mempunyai ahli di seluruh negara. Jangan harap kamu tidak terlibat eh kalau ada orang datang ajak malam-malam jom kita pergi ada clubbing sikit tapi dibawanya ke sini ya. Jadi hati-hatilah. Okey, salah satu saja saya berikan ya, penjajahan pemikiran melalui ideologi barat ialah humanisme. Tadi mata materialisme kan. Sekarang humanisme. Humanisme adalah satu ideologi yang membawa manusia kepada penolakan agama atau berpaling daripada konsep teologi ataupun ketuhanan. Okay? Sebab kita sebagai tamadun di Asia, saya bercakap ni bukan khusus kepada Islam tetapi juga tamadun China dan India. Ya, okay, kita tamadun yang dibangunkan, yang berkembang dan mencapai kegemilangan berasaskan God-centric. Berasaskan konsep ketuhanan. Ya, okay, tetapi barat, mereka meletakkan pembangunan mereka, tamadun mereka berasaskan satu hak yang perlu diberikan kepada setiap manusia sebab dia pemikirannya adalah man-centric tetapi di Asia kita melihat kepentingan masyarakat keselamatan masyarakat itu mengatasi keselamatan individu sebab itu kita tidak memberi kebebasan memiliki senjata api kepada setiap individu jadi lihat ya perbezaannya dan kamu boleh nilai yang mana yang lebih baik. Okey, sebab kadar jenayah contohnya di New York pada setiap saat akan ada lebih 20 orang yang mati ditembak. Dalam satu saat, satu second. 20 orang mati ditembak. Dan ini berlaku tak di Asia? Dah kita jarang dengar ya. Jarang-jarang sekali ada tetapi jarang-jarang sekali ya. Sebab itulah bahayanya penjajahan pemikiran dari aspek ideologi humanisme ini yang sedang pun sedang pun eh, sedang memasuki ataupun sedang di, dianuti ataupun dipahami oleh pelajar-pelajar kita bukan saja di yang pelajar di sana tetapi juga yang pelajar di sini okey contohnya perjuangan apa perjuangan uh, hak hmm, gay gay eh? gay untuk berkahwin sama gay Walaupun uh, dulu di barat mereka tidak tidak benarkan eh? tidak benarkan tetapi akibat daripada a uh, uh, pemikiran yang berkembang ini menyebabkan sekarang undang-undang kerajaan mereka juga terpaksa membenarkan. Dan hal ini cuba di, dibawa ke negara-negara lain juga. Eh, kalau kita tentang maknanya kita seolah-olah menentang hak humanisme ini. Faham tak? Jadi apa kemudian akan datang lagi macam-macam isu. Jadi kalau kita tak faham ini adalah satu bentuk penjajahan pemikiran sangat bahaya. Sebab kita boleh labelkan di atas tema-tema apa sahaja hak asasi manusia, kebebasan individu apa sahaja. Tapi sebenarnya inilah ya fahaman humanisme ini. dan hasil daripada punca inilah yang melahirkan berbagai-bagai isma yang bercambah di barat. Ini adalah rangkaian ideologi yang terbit ataupun bermula daripada fahaman humanisma. Eh contohnya sekularisme sudah lama dibincangkan ya memisahkan agama dengan hal-hal kehidupan di dunia. Itu adalah sekularisme. Kita memang sedang mengamalkan sekularisme dan cuba untuk kembali menyatukan antara agama dengan nilai-nilai murni yang ada dalam agama di dalam pembangunan kita. Sosialisme, kapitalisme, liberalisme, pluralisme. Ha, ini adalah isma-isma yang bermula hanya dengan man-centric tadi pemikiran yang meletakkan manusia sebagai asas kepada pembangunan. Lihat ya, dia punya rangkaiannya sangat banyak. Ada lagi banyak lagi ya, hedonisme. Nah, ha, hedonisme ya, budaya hedonisme apa dia? Yang mengutamakan hiburan saja, nak berhibur sepanjang masa. Ha, nah, ini adalah satu rangkaian juga daripada humanisme. Kalian, ya, kamu boleh nilai sendiri ya isma isma ini dan bahayanya kepada uh, pembangunan pembentukan uh, jati diri kita budaya kita dan juga pembangunan negara maju yang kita ingin capai pada masa depan. Seterusnya cabarannya seterusnya ialah jihad. Ya, uh, ini adalah satu cabaran yang sangat uh, sangat uh, menekan terutamanya apabila berlakunya pengembunan. Twin Tower itu ya dan uh, persoalan jihad ini perlu di dijelaskan kepada semua supaya uh, apa yang diterima ya apa yang diterima di dalam uh, ataupun uh, dibaca oleh uh, kita dalam melalui media-media masa uh, tidak menepati apa yang ada konsep sebenarnya yang ada dalam uh, jihad ini perkataan jihad ini. Okey. Ya, kalau kita tengok jihad, dengar jihad saja terus macam oh oh teroris. Ya, jihad perkataan jihad itu dah allergic ya. Kita dah sekaikan dengan teroris, dengan keganasan. Padahal sebenarnya perkataan jihad ini adalah bermaksud berusaha atau bersungguh-sungguh. Itu saja. Simple. Tidak memberi maksud peperangan semata-mata. Okey. Maknanya lebih luas, mencakupi semua aspek kehidupan masyarakat. Ia mencakupi apa sahaja usaha, apa sahaja perjuangan yang dilakukan untuk menegakkan Islam dalam kehidupan dan mencari keredahan Allah. Itu sahaja. Jadi kena perbetulkanlah. Ya, kalau sebelum ni uh, dikatakan jihad dan amalan yang dikatakan jihad itu, kita boleh nilai adakah ia jihad yang sebenar ataupun bukan jihad ataupun hanya digunakan sebagai satu alasan untuk menghalalkan cara. Jadi saya tak perlu terangkan lanjut ya, kamu boleh lihat ya bagaimana salah faham jihad ya di kalangan masyarakat antarabangsa ya. Jadi kita perlu perjelaskan ya, bukan sahaja kita tidak salahkan mereka tidak faham persoalan jihad kerana umat Islam sendiri tidak faham. Apa makna jihad ya? Jadi kita sama-sama lihat apa sebenarnya jihad ini. Jihad di dalam uh, tamadun Islam ataupun apa yang dijalankan dalam Islam hadari itu ialah jihad melawan nafsu. Ya, jihad melawan nafsu yang sebenarnya lebih besar berbanding dengan jihad bersenjata. Ya, secara kasarnya kita boleh bagikan dua jihad melawan nafsu dan juga jihad bersenjata. Dan jihad melawan uh, nafsu ataupun unsur negatif ini ya didatangkan dalam pelbagai image atau pelbagai bentuk yang pertama yang kita percaya adanya syaitan adanya syaitan unsur negatif yang ada dalam hawa nafsu setiap manusia yang kedua kemiskinan kemiskinan jihad melawan kemiskinan itu sebenarnya lebih penting sebab apabila seseorang itu miskin ia menghampiri kekufuran. Itu yang dikatakan oleh Nabi ya. Jadi kemiskinan jihad melawan kemiskinan atau keluar daripada belenggu kemiskinan itu adalah satu bentuk jihad yang lebih utama. Yang kedua buta huruf. Jihad terhadap ilmu. Kita harus berjihad. Sebab itu di atas memahami konsep inilah ya, ibu bapa kamu berusaha untuk menghantar kamu ke menara gading supaya kamu boleh berjihad untuk keluar daripada kejahilan jihad melawan penyakit dan juga jihad melawan kuasa dan paksi kejahatan ya kuasa-kuasa jahat dua adalah satu bentuk jihad pelaksanaan jihad aa, adalah satu pelaksanaan ataupun usaha untuk memperbaiki diri untuk bertakwa kepada Allah yang dikatakan pencipta kepada manusia jadi uh, jihad ini adalah diserukan supaya kita sentiasa melakukan kebaikan dan menentang kemungkaran. Dan dalam konteks uh, pembangunan ataupun ketamadunan, jihad ini sangat penting kerana tanpa jihad, setiap individu yang menjadi anggota masyarakat tidak akan berjuang untuk memajukan uh, agama, bangsa dan negaranya malah untuk mempertahankan negara dari sebarang ancaman musuh baik daripada dalam maupun daripada luar ini adalah satu lagi propaganda yang uh, dilabelkan uh, kepada uh, umat Islam yang dikatakan dalam terminologi islamofobia ya islamofobia berasal daripada dua perkataan iaitu Islam dan fobia Islam adalah agama yang sejahtera fobia ialah ketakutan. Takut kepada kesejahteraan. Tak kepelik ya. Islamofobia. Ia muncul sebenarnya dah ada lama dalam masyarakat antarabangsa. Terutama apabila dalam sejarahnya berlakunya kekalahan kekalahan dalam perang salib. ya. Ini menyebabkan rasa fobia terhadap kekuasaan Islam. Dan ia berkembang berkembang sehinggalah berlakunya peristiwa 911 yang menjadi pemangkin kepada ketakutan kepada Islam yang diwujudkan secara mentally, ya yeah, mentally bukan secara physically tetapi secara pemikiran diwujudkannya yeah, perasaan ataupun pemikiran yang uh, untuk takut kepada Islam. Dan uh, ini kejayaan ini di, di, di apa di disemarakkan oleh kekuatan politik dan media Zionis yang berjaya menyerap Islamofobia kepada masyarakat Barat dan minda umat Islam kini di seluruh dunia. Ya, saya merasai kesan ini apabila ketika uh, 9-11 ini, ketika itu saya berada di Newcastle Newcastle Open Time di United Kingdom saya berjalan uh, untuk pergi um, uh, ketika itu untuk pergi ke library. Hmm? Saya menaiki bas sendirian. Saya bertudung begini, sama ya pakaian saya. Saya sama saja di sana dan di sini. Dan seorang a uh, Mat Saleh ya, seorang uh, Britain. Ya, go back to your country. Ha, dia dihalau saya. Dia tak bagi saya naik bas. Dia suruh saya balik negara saya. Itu adalah kesan daripada Islamofobia. Yang memang kita takut ya. Nak menampilkan imej kita sebagai Islam pun takut sebab masyarakat barat telah pun dikuasai oleh perasaan ketakutan yang amat sangat terhadap Islam hasil daripada kejayaan propaganda tadi ya salah faham terhadap jihad dan juga salah faham terhadap ajaran-ajaran uh, yang sebenarnya ada di dalam Islam kalau realiti Islamofobia ini uh, boleh kita lihat secara uh, realitinya dari beberapa aspek, contohnya faktor luaran adalah merupakan akibat daripada pertelingkahan atau pertikaian agenda politik antara bangsa. Okay. itu adalah macam saya katakan tadi adanya usaha di pihak Zionis yang ingin uh, me me ingin menjadikan uh, semua bangsa ataupun semua umat yang beragama lain itu memusuhi Islam sebagai musuh mereka ya menjadikan Islam itu sebagai musuh mereka itu agenda politik antarabangsa sebab negara-negara Islam adalah negara-negara yang memiliki sumber minyak jadi apabila mereka boleh menguasai negara-negara Islam sebenarnya secara tidak langsung mereka ingin menguasai sumber minyak yang ada di negara-negara ini yang kedua, kita saya mesti saya katakan kita tidak boleh menyalahkan a pihak luar 100% kerana sebenarnya masalah umat Islam sendiri tidak dapat diselesaikan. Di kalangan umat Islam sendiri kurang faham tentang ajaran Islam sebenar dan wujudnya kurang sensitiviti tentang isu dan cabaran umat Islam kini. Ya, sebab kalau kita mengamalkan ajaran Islam yang bersifat universal, syumuh dan sebagainya Yeah, Imej-imej yang buruk ini tidak akan berlaku. Okay. Ini adalah satu persoalan yang saya nak kamu bawa pulang untuk memikirkan apakah Islamophobia berpunca dari umat Islam? Dan apakah langkah terbaik untuk mengatasinya? Yeah. Mungkin kamu boleh bermula dengan anak kecil ini yang mengatakan, I am a Muslim, please don't hate me dan cabaran yang terakhir yang dihadapi dalam uh, ke isu ketamadunan ialah krisis alam sekitar. Ya. Alam sekitar juga dibincangkan sebagai salah satu daripada cabaran ketamadunan yang sedang tenat kita hadapi. Sebabnya masalah pencemaran dan kemerosotan kualiti alam sekitar sebenarnya berpunca daripada cara kita berfikir tentang pembangunan masyarakat. Ya. Permasalahan alam sekitar biasanya bersifat kompleks, rumit ya, dan melibatkan perhubungan di antara banyak faktor. Tetapi asasnya adalah sebenarnya ada di dalam kotak pemikiran kita, world view kita, pandangan semesta kita terhadap alam sekitar. Ya. Bagi sesetengah orang melihat alam sekitar ini adalah satu sumber kepada ekonomi. Jadi kita kena manipulate, kita kena ambil sehabis-habisnya untuk tujuan ekonomi. Adakah ini benar? Kamu boleh nilai sendiri. Ada yang melihat alam sekitar ini perfect, eh? sangat uh, sempurna dan kita tidak boleh ganggu-gugatnya sebab ia perlu dikekalkan sebagaimana yang seadanya. Adakah ini tepat? Kamu fikirkan. Dan Sebenarnya masalah utama dalam alam krisis alam sekitar adalah berpunca dari kesedaran individu terhadap uh, hubungannya terhadap dengan alam dan ini ada dalam setiap tamadun. Kita telah belajar ya daripada awal lagi bagaimana dalam tamadun Islam alam sekitar ini dipotretkan, dalam tamadun Cina bagaimana ia dipotretkan, bagaimana dalam tamadun India ia dipotretkan dan saya nak mengajak kamu semua melihat alam sekitar ini adalah satu cabaran Ataupun masalah yang kita perlu hadapi untuk membangunkan negara kita. Kalau kita bincangkan secara lebih spesifik, krisis-krisis alam sekitar boleh kita bahagikan kepada beberapa aspek. Contohnya pemanasan suhu dunia, krisis teknologi nuklear, pencemaran udara dan jerebu, pembuangan sampah, banjir kilat dan sebenarnya banyak lagi. Ya, banyak lagi faktor-faktor masalah-masalah krisis-krisis alam sekitar yang lain, tapi ini adalah antara yang menjadi cabaran ataupun halangan kepada kita untuk mewujudkan satu penempatan yang dapat membangun sebagai satu negara kota yang stabil dan tidak diganggu-gugat oleh permasalahan alam sekitar yang ada. Bagi mengakhiri kuliah saya ini, saya tinggalkan satu pesanan, pemuliharaan alam sekitar kita bertindaklah sebelum terlambat sebab solusi yang di di, di di diberikan oleh barat terutamanya mereka menunggu dahulu ya apa konsekuen apakah kesan daripada penggunaan ataupun eksploitasi alam sekitar dan barulah mereka memberi solusi adakah ini satu pemikiran ataupun tindakan yang tepat ataupun sepatutnya. Sepatutnya kita kembali kepada akar budaya tamadun kita yang melihat alam sekitar itu haruslah dijaga dan dipelihara dan dianggap sebagai satu pinjaman daripada anak cucu kita. Dan kita harus kembalikan alam sekitar ini seperti adanya kepada anak cucu ataupun generasi kita yang akan datang. Itu adalah satu tanggungjawab setiap individu dan masyarakat. Sekian dulu. Wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.